baju lah, topi tak pakai. Dalam terang ia sembunyi.
je pernah dengar kepada Dato' Sharifah Aini pertama. Tapi saudara juga ingin mendengar secara langsung Radio Klasik. Saudara boleh mendengar melalui rtmklik.rtm.gov.my. Tapi saudara juga berada di Batu Feringgi, Pulau Pinang, ya, frekuensi 101.7 menjadi pilihan. Pastinya, Mutiara Klasik mengambil.
yang belai jiwa dalam mutiara kasih. Kita memang dijodohkan bersama, sehati bersama sejiwa. Sehati bersama jiwa.
Kuning, Sarawak, 6.21 minit petang, Johor Bahru, Johor, 7.16 minit malam, Kuala Terengganu, Terengganu, 7.24 minit malam, Kuantan, Pahang, 7.21 minit malam, Kota Baru, Kelantan, 7.30 minit malam, Bandaraya Melaka, Melaka, 7.23 minit malam, Seremban, Negeri Sembilan, 7.25 minit malam, Wilayah Persekutuan, Kuala Lumpur, Putrajaya dan Shah Alam, 7.28 minit malam, Ipoh Merah, 7.33 minit malam, Georgetown, Pinang, 7.36 minit malam, Alustar Kedah, 7.37 minit malam, Kangar Kulis, 7.38 minit malam.
sebenarnya itu